إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آله الكرام وسلم. شؤونهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا حول صوابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء التأويل وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Dialah yang telah memilihmu. Allah Subhanahu Wa Taala yang memilihmu. Ini akan Rasul sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasul yang paling sempurna, untuk mengemban risalahnya dan untuk menjadi wakil dan khalifahnya. Allah Subhanahu Wa Taala yang sedemikian sifatnya memilih Rasul sallallahu alaihi wasallam telah menurunkan sebagai anugerah dan nikmat. Penurunan yang dikatakan sebagai nikmat yang besar, anugerah yang begitu besar, alaika, mana atas engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daripada hadratnya, untuk membenar dan menguatkan dirimu berupa apa dia Alkitab di Allah Subhanahu Wa Taala yang mengutuskan Rasul yang termulia menurunkan kitab yang mengandung mukjizat bagi semua yang menentang dan melawan. Mukjizat mana benda yang melemahkan. Mana Al-Quran ialah satu daripada mukjizat. Hilang kekuatan, hilang kecerdikan orang yang berdepan dengan Quran. Ya, dia akan tumbang. Hujjatun damirah, hujah yang memecahkan kepala manusia yang nak berlawan. Tidak ada siapa boleh berlawan akan isi kandung Al-Quran. Itulah kehebatan kitab akhir yang meliputi segala isi kandung kitab-kitab yang terdahulu. Allah, sebagai penghormatan bagimu, dan dia membagi isinya ke beberapa surah dan ayat-ayat yang menjadi dalil atas berbagai hal terkait keadaan para hamba di kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Minhu ayatun muhkamat, di antara isi kandung Al-Quran itu ada ayat-ayat yang muhkamat, yang berhubungan dengan keadaan para hamba secara umum sesuai tingkatan-tingkatan mereka di dunia dan di akhirat, yang berupa hukum, muamalah, akidah, dan berlaku antara mereka yang menyangkut dunia dan akhirat. Dengan ayat yang muhkamat, yang jelas. Hunna ummul kitab, itulah pokok bagi isi Al-Quranul Karim yang wajib diikuti
dan dilaksanakan oleh semua manusia. Wa ukharu mutasyabihat, dan yang lain daripada ayat-ayat muhkamat tadi adalah ayat yang mutasyabihat, yang terkait dengan ma'rifah dan hakikat yang terdiri dari hikmah dan kemaslahatan dalam kewajipan taklif, ketaatan, ibadah, dan dapat mengantar manusia ke makrifat dan hakikat, khususnya bagi ulul azmi as-sahah yang sentiasa menuju samudera tauhid. Mana ayat ada yang jelas dan ada ayat-ayat yang memerlukan pentakwilan. Itu ayat mutasyabihat, ya. Fa'ammal ladzi fi qulubihim zayg, adapun orang-orang yang di dalam hatinya cenderung pada kesesatan, cenderung untuk menyimpang dari jalan kebenaran, dan terpahat di kalbi dia sifat tersebut, yang menghimpun lahir dan batin. Mereka-mereka yang dalam kalbi dia sudah mirip kepada kesesatan, minat, dan mereka sentiasa mencari jalan yang sesat untuk menyimpang dari perjalanan Allah Subhanahu wa ta'ala, sama ada dalam bentuk zahir ataupun batin. Fayattabi'una ma tasyabaha min, maka mereka mengikut sebahagian ayat-ayat mutasyabihat dan meninggalkan pelaksanaan ayat-ayat muhkamat sebagai bentuk kebodohan dan pembangkangan. Maka tidak mengetahui bahawa pencapaian makrifat dan hakikat hanya dapat terwujud dengan memperbaiki aspek lahir melalui pelaksanaan isi ayat-ayat muhkamat. Itu tafsiran daripada Syekh Abdul Qadir Jailani tadi. Mana ayat mutasyabihat merupakan benda-benda yang kena, maknanya apa, lebih dalam supaya ayat muhkamat dia terang. Begitu juga dalam urusan hakikat di benda yang dalam, ya, tapi jadi kaitan antara dua. Ya, itulah bila beramalkan betul dengan syariat yang zahir, kemudian akan dibukakan yang batin. Tindakan mereka mengikuti ayat-ayat mutasyabihat seperti itu tidak dimaksudkan selain ibtigha al-fitnah, untuk menimbulkan fitnah di antara manusia. Kalau kita kata Ar-Rahmanu 'ala al-'arsy istawa, jadi fitnah dia tak betul. Ya, Tuhan yang bernama Rahman tu istiwa, manusia dah duduk macam kita, berat je. Duduk atas, mana bertempat, itu fitnah. Sedangkan di sana ada ayat yang muhkamat jelas, laisa kamislihi syai', itu jelas Tuhan tidak serupa dengan makhluk, kan? Jadi ambil ayat-ayat macam ni jadi fitnah, jadi bergaduh ni. Orang kata Tuhan ni bukan serupa makhluk, ada kata tak serupa tapi duduk cara macam-macam, ya. Ini dia antara mereka yang mengambil untuk jalan fitnah. Sedangkan ayat-ayat mutasyabihat ni ada cara untuk mengolahnya sebagaimana ayat di hadapan. Dan untuk mencari-cari takwilnya agar sesuai dengan apa yang diingini oleh akal dan nafsu mereka. Ya, macam puak-puak Wahabiyah macam ni kepala ni. Seperti dilakukan oleh pembuat bid'ah. Dia kata orang bid'ah, dia lagi bid'ah besar. Sebab Ta'ala menghinakan mereka. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, dan padahal tidak akan mengetahui takwil dengan sebenar melainkan Allah Ta'ala, dan yang telah menurunkan kitab. Sebab takwil atas firman-Nya tidak dapat diketahui oleh siapa pun selain Dia, kecuali hanya dengan taufik dan pertolongannya. Itu warasihuna fil ilmi, dan orang-orang yang rasih
yang dalam ilmunya. Jadi imam-imam mazhab, ulama-ulama mu'tabar, iaitu ilmu laduni dimasukkan di sini ialah ulumul laduniyah. Mana orang yang mendapat terus ilham rabbani daripada Tuhan. Kalau ikut pendapat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dibandingkan dengan ilmu syariat dan laduni, maka sini laduni orang yang mendapat pembukaan daripada Allah Ta'ala, diperkuatkan oleh Allah Ta'ala dengan ilmu ilham serta wahyu, dan dengan makrifat yang hakikat yang tidak dapat diraih hanya dengan kekuatan manusia, kecuali dengan dokongan dan tarikan, mana jazbah daripada Allah Ta'ala, dia akan dapat benda. Lalu mereka mengatakan yaquluna amanna, mereka berkata kami beriman dengan kepadanya dan meyakini ayat-ayat muhkamat dan mutasyabihat, kerana semuanya itu diturunkan daripada sisi Tuhan kami dan kami tidak mungkin membeza-bezakan. Wa ma yazakkaru illa ulul albab, dan tidak dapat mengambil pelajaran daripadanya illa ulul albab, melainkan orang-orang yang berakal, yang mempunyai mata hati dari mereka. Dia telah berbentuk dengan inti, mana lub tauhid, mana selalu menolak, maknanya kulit luar, itulah kasyf, yang menjadi konsekuensi daripada kekuatan nafsu, yang merupakan bala tentera syaitan, hawa nafsu yang batil dan berbagai pendapat yang rosak. Betul, di sini ada dua kiraat. La ya'lamu ta'wilahu wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war-rasihuna fil ilm. Itu satu kiraat dia baca wasal. Satu kiraat dia baca wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, dia stop gitu. Sampai ke situ war-rasihun, itu maknanya tidak balik. Jadi wakaf situ ada dua mazhab. Kalau pendapat khalaf, dan kalau pendapat salaf, dulu dia wakaf itu wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, stop. Mana tidak mengetahui ayat mutasyabihat ni melainkan ta'wil, melainkan Allah Ta'ala. Mana serah tangan mana tangan yang layak dengan Tuhan, istiwa mana istiwa yang layak, allazi yaliku bi, dah stop. Tak ada panjang, biar cara lagi dah. Dan itulah ayat-ayat yang lain. Maknanya beriman dengan dia wajib. Soal bid'ah, ya, kaifiat majhulah, kita tak tahu macam mana, hakikat serah ke Tuhan. Itu kalau ulama salaf, dia kalau baca dia wakaf situ. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, stop. Ala khalaf diwasal, diatap. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war-rasihuna fil ilm, tidak mengetahui ayat mutasyabihat melainkan Allah dan orang yang rasih, yang cekap, yang dalam ilmu dia yang diberikan oleh Allah Ta'ala, maka mereka mengetahui ayat-ayat mutasyabihat. Tetap si zahir. Jadi kita takwil, kalau kata istiwa maknanya isti'la, tertinggi, mengatur, memerintah. Kalau tangan dengan makna kudratillah, senang. Betul, salaf aslam, yang lebih selamat. Kalau khalaf a'lam, lebih mengetahui. Dua-dua tu jalan boleh berlaku lah. Itu tafsir zahir berhubung dengan masalah takwil. Ada pun ulama sufi, contohnya tuan pengarang di sini Al-Alim Al-Arif billah, Kutubul Kabir, kutub besar Syekh iaitu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, yang mentafsirkan dalam bentuk sufi adalah dua, ilmu zahir dan ilmu batin, ilmu amali dengan ilmu laduni, ada ilmu iktisabi. Mana untuk pergi kepada yang lebih dalam itu dipanggil ulumul ladunyah, tidak siapa tahu melainkan orang yang dapat ilmu laduni terus daripada Allah Ta'ala, ilham rabbani, ya.
Atau mana dua peringkat. Yang biasa mudah kita faham, dia panggil ayat muhkamat. Adapun ayat mutasyabihat, apa dia? Mana benda-benda yang tersyabuh, benda yang dalam, terserah kepada ahli Allah Ta'ala dan pada ahli mereka yang dibukakan oleh Allah SWT akan pengetahuannya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Ya Tuhan kami, Zat yang memelihara kami dengan kelembutan-Mu di atas tauhid. La tuzigh qulubana, jangan Engkau jadikan hati kami cenderung pada kesesatan yang menyimpang dari jalan-Mu. Jangan Allah Ta'ala balikkan balik hati kita selalu bertunjuk. Ba'da iz hadaitana, sesudah Engkau beri petunjuk kepada kami menuju jalan-Mu dengan menurunkan, iaitulah Alkitab, dan mengutuskan para rasul. Jadi kita sentiasa minta doa. Doa yang terbaik datang daripada Quran, kemudian daripada hadis yang sahih, kemudian daripada kalam arif billah, ya, di kalangan sahabat, tabi'in dan seterusnya. Di sini kita minta doa besar Quran aja. Minta Allah Ta'ala jangan apa? Qalbi kita dapat petunjuk, jangan jadi rosak balik. Jangan dicenderung kepada jalan yang tidak betul. Supaya istiqamah pada jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab cerita dah banyak orang hebat-hebat ujung terbalik pun ada. Orang jahat ujung baik pun ada. Semua ada. Ini memberi satu peringatan besar. Kita sentiasa berdoa kepada Allah supaya hati kita istiqamah, tidak dibalikkan kepada jalan yang tidak benar, dan tetap atas jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa hab lana min ladunka, wa hab lana, dan kurniakanlah lana bagi kami, anugerahilah kami, min ladunka rahmatan, mana rahmat daripada sisimu, min ladunka, di sisi Engkau, rahmatan, akan rahmat yang berupa ilmu yakin, ainul yakin, haqqul yakin. Dikatakan rahmat di sisi Ta'ala, Tuhan tempatkan mengenali dia secara ilmu yakin, bil ilmi. Dia naik atas dengan ainul basirah, ainul yakin, dan pergi lagi atas tu haqqul basirah, iaitu haqqul yakin. Innaka antal wahhab, innaka, kena bawa sungguhnya Engkau ya Allah Maha Pemberi. Ya Allah Ta'ala Maha Pemberi. Wahhab tawazan fa'alun, sirah mubalaghah. Fa'alun mifa'alun maf'ul, maknanya lampau, bukan sekadar pemberi, maknanya sangat-sangat pemurah, sangat-sangat memberikan tanpa penentangan, tak ada siapa boleh bangkang, dan tanpa tendisi apa-apa pun. Itulah sifat Allah Ta'ala yang maha kaya, maha sempurna, maha pengasih dan penyayang. Mana kita rayu Allah Ta'ala supaya kita sentiasa istiqamah pada jalannya. Qulna Rabbana innaka jami'un nas liyaumin la raiba fihi ila akhir. Sadaqallahu alazim.